Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ni jarang buat live video di FB. Tapi petang ni saya buat ni sebab saya rasa sampai masa dah saya bercakap dan tujukan perkara ni kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia. Yang pertamanya saya mohon lah, saya tengok MITI dah tak jalan lah. Jadi saya mohon kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia, tolong kaji balik, tolong tengok balik serius syarat-syarat kelulusan kilang-kilang di kawasan perindustrian, terutama dalam kawasan Sungai Petani. Kawasan perindustrian ada banyak, ada di Tikam Batu, ada di Bakar Arang, ada di Tamadia Jaya, banyak. Jadi apa yang terjadi, untuk maklumat Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, apabila pekerja-pekerja kilang ni positif, mereka kena pergi kerja juga, berjangkit kepada yang lain-lain, kemudian yang lain-lain ni bawa balik ke rumah, habis jangkit kepada anak, kepada keluarga. Hari ni ada satu yang saya dapat, apabila seorang daripada pekerja kilang ni dia positif, kemudian bila dia balik, dia bukan pekerja kilang tapi dia kerja dalam kilang tu sebagai pengusaha kantin ke, pekerja kantin ke, sebab mereka kena buka juga. Majikan di situ buka kilang dan pekerja kantin pun kena buka kantin. Jadi bila orang main makan, dia pun tak tahu siapa yang positif. Bila balik rumah, hari ni KKM ambil satu family, 9 orang masuk ward positif. Tu baru satu kes. Jadi saya harap kaji balik, sia-sia PKP, sia-sia PKP 2 minggu lagi. Kalau ramai di rumah, pekerja kilang, kilang-kilang masih lagi buka, tapi pekerja kilang pun duk pi kerja. Satu kilang ada 2,000. Kalau 60% dalam 2 kali 6, 12, 1,200. 1,200 pekerja berhimpun ramai-ramai, takkan jadi apa? Sia-sia PKP. Jadi saya haraplah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, tengok balik. Kalau buat PKP ni lagi 2 minggu sampai 28 Jun, kalau kilang-kilang still buka macam biasa, jangan harap kes nak turun. Contohnya di Sungai Petani, seorang buat balik kes positif di rumah dengan anak-anak, dengan keluarga semua, kes takkan turun. PKP lagi 2 minggu. Saya harap tolong tengok balik syarat-syarat dan kelulusan. Kalau kita buat lagi 2 minggu sampai 28 Jun, tengok-tengok kes lebih daripada 5,000. Okey, tak apa. Kita kena sambung lagi 2 minggu. Sampai bila nak sambung lagi 2 minggu? Lepas 2 minggu, 2 minggu, lepas 2 minggu, 2 minggu. Sebab apa? Macam ni lah. Orang lain semua duduk rumah. Hak geng-geng pekerja kilang ni masih lagi kerja. Saya minta maaf kepada pekerja kilang. Saya dengar rayuan semua WhatsApp kat saya macam-macam. Saya pun tak boleh buat apa. Tapi saya nak minta lah kepada kerajaan, bila minta pekerja kilang ramai yang duduk di rumah, tolonglah bagi moratorium yang secara automatik kepada semua rakyat Malaysia. Sampai bila nak? 2 minggu, 2 minggu, 2 minggu. Tengok 6 bulan. Tengok-tengok bulan 18, 10 pun nak habis. Sampai bila? Kita buat betul-betul lagi 2 minggu ni. Buat betul-betul 2 minggu ni. Siapa tak happy kerja? Kilang-kilang tak ada nak rugi tak mana kan? Mereka takkan bangkrut lah lagi 2 minggu. 2 minggu bukan 2 tahun. Haa, tu dia marah dah. Haa, saya harap lah. Kalau nak buat, buat betul-betul. Tu boleh lelik? Sama. Haa. Orang eh, tak reti buat live sangat ni, tapi main dengan geram ni. Pasal kita Sungai Petani ni, saya tak tahulah bahagian-bahagian lain, kawasan lain, parlimen lain. Tapi dalam parlimen Sungai Petani, rintihan pekerja kilang, bila mereka tengok kawan mereka positif, mereka pun takut. Bila balik rumah ada anak, ada mak pak. Jadi mereka merayu kat saya, kata Datuk nak buat macam mana, majikan kami ada yang pakai gelang pun suruh kami pergi kerja lagi. Tapi mereka tu periuk nasi mereka. Kalau mereka tak kerja, tak ada gaji, nak bayar kereta, nak bayar loan kereta, loan rumah, tak ada. Jadi betul-betul buatlah, duduk balik, meeting balik, tengok balik kaedah yang boleh bantu rakyat betul-betul. Kalau duduk macam ni lah cara yang saya nak bagi tahu. Kita lagi 2 minggu, lagi 28 Jun. Okey, kerajaan umum, kita sambung lagi 2 minggu sebab kes lebih pada 5,000. Lepas tu sambung lagi 2 minggu. Hak lain tak keluar lagi rumah. Lepas tu habis lagi 2 minggu. Kita sambung lagi, kes naik lagi 7,000. Sambung lagi, sampai bila? Jadi saya harap MITI saya tak boleh pakai. Azmi Ali, so sorry. I'm so sorry, you memang fail. Dan saya nak bagi minta hari ni, bila saya buat live ni, saya nak Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, tolong serius, tolong concern kepada pekerja-pekerja kilang. Mai turun check balik semua kilang-kilang, bukan setakat di Sungai Petani, tapi satu Malaysia tengok balik. Kami yang lain-lain semua ni, swasta ke apa, semua kebanyakan duduk di rumah.
Tapi sia-sia duduk di rumah. Kalau satu kilang 2,000, mai kerja 60%, 1,200 duduk berimpun, kuman virus COVID tu takkan berhenti. Minta maaf, hari ni emosi. Hari ni marah sebab terlalu banyak aduan yang teriuk, yang tangis, macam-macam ada. Ha, sebab kita yang duduk dapat aduan. Ha, macam-macam kita dapat aduan tu. Saya nak pi, tak pi macam mana tu. Majikan suruh saya pi lah sebagainya. Kalau saya tak pi, saya tak ada gaji. Jadi kerajaan concern dua benda. Tengok balik pekerja-pekerja industri ni, pekerja kilang ni. Dan yang kedua, bila bagi PKP full, harap prihatin kepada rakyat. Bagilah automatic monitorium dan bagilah sedikit barang-barangan bantuan makanan asas kepada semua rakyat yang terkesan. Dua benda ni saya minta sebagai kerajaan yang prihatin. Yalah, UMNO ni tumpang sikit lah kerajaan, tapi still kerajaan. Kerajaan yang prihatin, tolonglah tengok balik, tolonglah kaji balik, buat PKP betul-betul. Hak duk buat barang elektronik lah, chip lah apakah, sabar sat, 2 minggu saja, bukan 2 tahun. Hari ni Tok Anim memang hangin. Tadi okey, tapi lah ni hangin. Angin sebab sia-sia PKP 2 minggu. Kalaulah sia-sia PKP 2 minggu, kalaulah sektor kilang duk boleh buka macam biasa, kami duduk rumah, depa kena kerja. Kerajaan kata, Tan Sri Hisham kata, virus tak berjalan mana, yang bergerak berjalan manusia. Habis atas jalan penuh dengan kereta motor tu pekerja apa? Cek baliklah nah. Ha, ya Allah Tuhanku, ya Allah Taala. Ya Allah Taala sabar Syahnim. Kita cuba bantu macam mana, kita tengok macam mana, sebab kita sayang semua. Jangan pentingkan perniagaan saja. Tolong pentingkan nyawa rakyat. Kesian dekat rakyat. Saya tak mahu buat mereka balik, anak-anak mereka habis semua kena. Hari ni, kes kilang ni dah teruk. Tapi satu je di Kedah ni, dia tak tulis dah kilang mana, dah kilang mana. Dia cuma habak dah kampung ni, dah Tamaria Jaya, dah nu, dah ni. Sebenarnya, dah tu kebanyakan daripada kilang-kilang. Minta ampun, minta maaf, andai terkasar bahasa. Orang kata, orang Kedah kata, orang Kedah ni cakap kasar, tapi hati baik ialah nak tolong rakyat supaya kita semua jaga kita semua selamat. Nak turunkan kes terutama di Kuala Muda. Kuala Muda ni dah hampir ramai dah. Dah nak merah semua habis dah. Okey, tu saja dari saya. Saya minta ampun, minta maaf kalau ada yang terkasar bahasa, teguris perasaan siapa-siapa. Niat kita sama-sama, kita jaga SOP, jaga nyawa rakyat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.